Tajuknya ialah Khalifah yang kehilangan pedang di ruang pamer. Dia bulan puasa ni kena banyak bersabar. So jadi puisi ni pun kena bersabar juga ni. Pedang bertatah keberanian telah hilang di ruang pamer dan tenggelam di laut zaman. Khalifah tidak mencincang tubuh, tetapi memancung kesombongan yang meletakkan tapak kaki ke kepala. Sekian, terima kasih.